6 pilihan raya negeri yang akan diadakan 12 hari bulan Ogos ini bukan sahaja pilihan raya negeri. Ia merupakan usaha untuk mendapat mandat baru dari rakyat. Walaupun uh, keputusan 6 pilihan raya negeri ini tidak akan uh, mengubah status parlimen, oleh kerana ini bukan pilihan raya parlimen tetapi akan ada kesan politik kepada kedua-dua Barisan Nasional dan juga Pakatan Harapan. Pakatan Harapan tidak menang majoriti di dalam pilihan raya umum yang ke-15 tahun lepas. Cuma ia menang the largest minority 10 kerusi lebih dari Perikatan Nasional itu sahaja. Tapi oleh kerana barisan nasional lompat masuk ke dalam kerajaan diikuti oleh Sabah dan Sarawak, maka Pakatan Harapan mendapat majoriti melalui parti yang lompat, bukan secara direct atau secara langsung. So, kalau berpandu kepada pilihan rakyat ataupun undi rakyat, uh, Pakatan Harapan tak menang simple majority pun. 80 lebih aja. Sama macam perikatan. Perikatan pun dapat 70 lebih saja. Nobody want the, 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 majority. In fact, the, the largest minority, minority terbesar, ialah Pakatan Harapan. Maka Seri Peduka Baginda yang di Bertuan Agong setuju untuk Anwar Ibrahim membentuk kerajaan tapi Anwar masih perlu mendapat majority di dalam parlimen. Dan itu dia berjaya. Sebab barisan lompat, Sabah Sarawak pun lompat. Kerana parti-parti lompat, maka Pakatan berjaya mendapat majoriti. Itu saja. Tapi dari segi mandat rakyat, mereka tidak menang majoriti. They did not get the rakyat's mandate. Dan mandate yang Pakatan dapat tu dan juga ha, ha, boleh dikatakan ha, barisan nasional dan Sabah Sarawak, bergantung kepada semasa pilihan raya diadakan, Ianya uh, penjuru tiga apa pertandingan tiga penjuru iaitu barisan satu penjuru perikatan satu penjuru dan uh, pakatan harapan satu lagi tak masuklah Sabah Sarawak kalau masuk yang tu itu lagi dua tu tapi mereka khas untuk Borneo saja bukan semenanjung So the point is bila rakyat mengundi dia tidak mengundi untuk barisan dengan sangkaan barisan akan menyertai kerajaan dia undi untuk barisan dengan janji yang barisan tidak akan menyertai kerajaan, tidak akan sokong pakatan harapan. Itu basis atau sebabnya barisan nasional dan AMNO mendapat undi dan juga pihak pakatan ataupun DAP pengundi untuk DAP ataupun PKR tak sangka yang AMNO akan menyertai kerajaan. So kedua-dua Pihak barisan dan pihak pakatan uh, Mengundi atas uh, salah faham Ataupun atas ditipu Jadi sangkaan mereka Is going to be pakatan satu uh, You know satu penjuru barisan Satu penjuru perikatan Satu lagi penjuru Three corner fight Kalau mereka tahu uh, Bahawasanya barisan dan pakatan Akan bergabung So bermaknanya ramai tidak akan undi untuk DAP kalau mereka tahu DAP ni akan uh, berkolwat dengan AMNO dan ramai lagi tidak akan undi untuk AMNO sekira mereka mengetahui terlebih dahulu yang AMNO ni uh, akan lompat masuk uh, ke dalam uh, gabungan pakatan harapan dan mereka tak setuju ramai dalam DAP juga ramai di dalam AMNO mereka tak setuju bahawasanya barisan dan juga pakatan membuat satu gabungan kerajaan this not a popular choice so sekarang ni pengundi sudah tahu undi untuk AMNO samalah undi untuk DAP undi untuk DAP juga samalah macam undi untuk AMNO So, ramai tidak akan undi untuk DAP dan ramai juga tidak akan undi untuk AMNO kerana mereka tidak setuju yang AMNO dengan DAP ni berkaluat tidur satu katil. So that mandate November tahun lepas sudah tak pakai, outdated, obsolete. Mereka nak mandate baru. Dan mandate baru ni lah yang akan didapati melalui 6 pilihan raya negeri tak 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 semestinya kita kena adakan PRU 16 baru tahu mandat ataupun semua negeri kena ada pilihan raya uh, pilihan raya negeri not necessary sebab dari 6 negeri tiga ialah negeri Melayu tiga lagi negeri berbilang kaum dan Selangor dan juga Penang ialah negeri bukan saja berbilang kaum tetapi negeri di mana orang bukan Melayu tinggi. So it's more or less a 50-50 state lah. So sekiranya bukan saja orang Melayu tapi orang bukan Melayu juga tak puas hati ha, dengan apa mereka anggap sebagai DAP dan UMNO ni menipu pengundi. Maka mereka tidak akan mengundi ataupun akan ubah undi mereka. So this is a real test lah boleh dikatakan. In fact, negeri, tiga negeri uh, you know West Coast uh, dan tiga negeri termasuk Kedah lah, tiga negeri uh, Melihatland akan memberi gambaran yang boleh dikatakan very accurate, a very accurate picture of the sentiments of the voters. Kalau kita ada PRU pun atau semua negeri adakan uh, pilihan raya negeri is going to be the same sebab is like macam kita buat poll lah kita buat poll nak tahu sentimen 20 juta rakyat kita tidak buat poll 20 juta rakyat kita buat poll misalan 2 juta apa 2000 rakyat 2000 rakyat tapi kalau kita faham cara nak buat a scientific poll Sentimen 2000 rakyat boleh memberi gambaran Sentimen 20 juta rakyat Tapi kena tahu cara dia lah formula dia So this uh, 6 negeri ni Walaupun bukan 13 negeri Walaupun bukan uh, pilihan raya parlimen Tapi 6 negeri ni is a very very accurate reflection Of the sentiments of the voters Bermaknanya Kalau ada PRU uh, 16 misalan Uh, pada 12 Ogos ni uh, Result dia lebih kurang You'll get the same scenario uh, Kalau you adakan nationwide uh, Punya election rather than Hanya 6 negeri So this is important because uh, Mereka tak boleh kata Ah ini 6 negeri je Ini uh, bukan reflection Keseluruhan rakyat Malaysia No no 6 negeri ni akan memberi gambaran Keseluruhan rakyat Malaysia punya sentiment And sekiranya UMNO kalah teruk dan UMNO bukan saja kalah teruk tapi dalam beberapa kerusi mereka hilang deposit juga maka Ahmad Zaid Hamidi is in trouble. Ahmad Zaid Hamidi tidak lagi boleh memegang jawatan Presiden UMNO. Ahmad Zaid Hamidi perlu letak jawatan dan Ahmad Zaid Hamidi akan ditekan untuk meletak jawatan sebab Sekiranya Ahmad Zahid Hamidi masih presiden AMNO boleh dianggap AMNO ni boleh dikuburkan tak payah tunggulah PRU 16 sekarang dah boleh dikuburkan because is finished so AMNO kena menang dan sekiranya you know AMNO tak menang dengan satu impressive punya result satu uh, keputusan yang boleh dianggap sebagai cemelang Zaid Hamidi kena letak jawatan ataupun dia akan ditendang keluar oleh pemimpin-pemimpin parti yang lain because confirm AMNO is finished. And sekira AMNO kalah teruk ataupun AMNO tidak menang dengan cemerlang <coughs> ataupun AMNO ramai hilang deposit bukan saja Zaid's finish tapi pakatan harapan juga sebab Anwar ni bergantung sangat kepada Zaid. Tanpa 30 kerusi, ha, kerusi parlimen dari uh, Barisan Nasional dan sekiranya Sabah Sarawak nampak yang Barisan Nasional ni sudah lemah dan mereka tidak lagi bersama gabungan, maka Pakatan Harapan pun akan hilang kuasa. <coughs> Pakatan Harapan also is going to be finished. So, sikit sebanyak nyawa Anwar ni terletak di atas bau Zaid. Dan sekira Zaid tumbang atau Zaid mati, Anwar pun akan ikut sama. So Anwar mati-mati kempen untuk UMNO. Sekarang ni Anwar tak kempen untuk PKR. Anwar pergi merata ceruk Malaysia di enam negeri ni. Dia kempen untuk UMNO. Sebab apa UMNO, apa Anwar ni lebih Ha, tumpu masa ha, Anwar lebih fokus kepada kempen untuk AMNO dari kempen untuk pakatan atau kempen untuk PKR sebab dia tahu AMNO ni penting tanpa AMNO pakatan is finish kalau Zaid tumbang Anwar pun akan tumbang so Anwar kena try ha seberapa upaya dia untuk menentukan yang AMNO menang dan uh, mereka bukan saja tidak akan uh, kalah tapi tidak akan maknanya hilang deposit kalah dengan hilang deposit is very bad for Amno's image so sekarang ni orang dalam Amno pun tak senang dengan Amno dua sebab satu sebab ni mereka ditipu No Anwar, No DAP Dia dengan nama Allah bersumpah No Anwar, No DAP Akhirnya dapat tahu rupanya Zaid dengan Anwar telah buat perjanjian dua tahun sebelum pilihan raya. Iaitu ha? dua tahun setengah dulu. Tahun 2020. Ha? So, maknanya November 2020, sekarang ni kita sudah nak masuk Ogos 2023. Tak lama lagi cukup tiga tahun. So, almost three years ago, Zaid dengan Anwar telah buat perjanjian. And uh, benda ni uh, diketahui oleh pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang lain macam Syahidan Kasim Anwar Musa dan ramai lagi tahu. So apabila uh, Zaid ucap dalam uh, apa ni di di perhimpunan Agung AMNO, no Anwar no, no di AP dan bersumpah dengan nama Allah apa semua tu, uh, mereka tahu Zaid bohong dan Anwar pun dia dah buat deal dengan Zaid Dua tahun sebelum pilihan raya. Lepas tu dia kutuk Ustaz Haji Awang. Dia kutuk Tok Guru kata ini apa benda ni. Kononnya orang ulama, Kononnya pakai jebah. Kononnya ini. Konon tu. Tapi penipu. Pembohong. So Anwar maki Haji Hadi. Dia maki Haji Hadi. Dia maki orang. Kononnya orang ulama yang. you know. Yang rasuah dan macam-macam. Tetapi. Dia dah buat deal dengan Zaid. So apabila benda ni didedah oleh Tok Guru ha, Haji Hadi, Anwar maki. Maki dan hina Haji Hadi. So sekarang ni tahulah maknanya bila Anwar hina dan maki Haji Hadi yang sebenar apa Tok Guru Hadi kata betul. Ramai lagi pemimpin UMNO dedah kata memang betul November 2020 perjanjian dah dibuat. So maknanya benda ni backfire. Backfire teruk sangat. So sekarang ni 6 PRN ni ialah ujian untuk ada ke uh, layak betul-betul sokong kerajaan barisan pakatan dan ada ke mandat yang mereka dapat pada ta pada ni November tahun lepas masih valid ha? masih sah sebab sekiranya keputusan pilihan raya negeri ini uh, tidak maknanya memehak kepada barisan dan pakatan dan menunjukkan yang prestasi barisan pakatan ini menurun teruk dan mereka tidak lagi mendapat sokongan rakyat atau mandate rakyat macam tahun lepas dan masa depan barisan dan pakatan terutama sekali AMNO sangat-sangat gelap dan sekiranya AMNO atau Zaid jatuh ini akan menyebabkan the whole government pakatan harapan juga akan jatuh